Bertemu kembali dalam Sabahan TV. Kuala Lumpur, individu layak boleh memohon pengeluaran simpanan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP daripada akaun 1 mulai bulan depan. Jabatan Hal Ehwal Korporat KWSP dalam satu kenyataan memaklumkan jika permohonan diluluskan, amount boleh diakses sebanyak RM500 sebulan. Itu akan dikreditkan ke dalam akaun bank pemohon bermula Januari tahun depan. Katanya, perincian mengenai akses untuk inisiatif pengeluaran itu yang dikenali sebagai iSinar akan diumumkan pada Rabu depan. Kemudahan ini perlu dibuat berdasarkan satu perincian secara teliti bagi mengimbangi keperluan ahli menangani cabaran semasa dan memastikan simpanan persaraan untuk kesejahteraan masa hadapan. Perincian dan syarat kemudahan pengeluaran tambahan ini akan dibuat pada masa terdekat selepas keputusan akhir dimuktamadkan. Menteri Keuangan Tunku Dato Sri Zafrul Tunku Abdul Aziz menerusi wawancara khas yang disiarkan di TV3 baru-baru ini berkata, beliau sudah meminta KWSP untuk memperhalusi cadangan pengeluaran daripada akaun 1. Katanya, ia dibuat selepas mendengar keluhan dan rintihan rakyat selepas kerajaan mengumumkan dalam belanjawan 2021 bahwa hanya pengeluaran bersasar diberikan untuk akaun 1. Tengku Zafrul turut berkongsi data, kira-kira 42% daripada keseluruhan puncarum KWSP memiliki purata baki simpanan bawah 5.000. Permintaan untuk membenarkan pengeluaran akaun 1 KWSP sebelum ini timbul selepas terdapat cadangan supaya kerajaan membenarkan pengeluaran wang dengan menghadkan pengeluaran secara sekali atau one-off sehingga RM10.000 daripada akaun berkenaan.